Welcome back to Al Rumi Channel. Hari ini 14 April 2024 pukul 6.10 pagi. Kita baru je lepas solat subuh. Kita dah warm up sebab hari ini kita nak long run dekat mana? Dekat Putrajaya. Dekat Putrajaya. Okey, sebab hari ini adalah kita nak buat long run sebab kita dah mandai-mandai terregister Twin City Marathon 2024. Half marathon kategori. Matilah nak. Okay, hari ini misi dia satu je. Saya nak lari 90 minit. Saya insyaAllah okey lah, pasal bulan puasa pun saya ada maintain base lagi. Saya masih buat long run yang walaupun short ni long run, minimum long run. Tapi Airy hari ni kita nak test dia. Saya nak suruh dia lagi 90 minit. Dia nak jalan ke, dia nak walk ke, tak kisah. Janji 90 minit. Kalau saya 90 minit target maybe 12 ke 13 km. Kita tengok Airy, dia dapat 10 pun okey. Dan baru kita tengok dia boleh masuk tak Twin City Marathon, half marathon kategori. Sebab apa, kita selalu respect the distance, respect the mileage, okay? Saya dah warm up. Hari ini kita berlari dengan kasut Hoka Shilo X1. Yes, full set hari ini Hoka. Okay, kasut Hoka, stocking Hoka, baju Hoka. So, jom jangan buang masa lagi. Kita ada 90 minit untuk kita easy, santai long run dengan Airy Charidas. Tapi sebelum itu, bak kata kawan saya dekat Ulu Tembeling Pahang, siapa-siapa yang belum subscribe. Jom kita start lari. Stay tuned. Jom, let's go. Kita start lari. Best. Kasut Hoka Shilo ni, dia macam tak sesuai untuk easy lah. Tapi kalau anda nak lari easy pun okey. So, rasa macam propulsif sangat. Tapi easy ni dia slow. Tapi, dia punya guna nanti masa kaki dah bong. Biasanya dah masuk sejam setengah ke dua jam. Oh, dia kerja tikus. Ini saya nak easy, maybe pace 7.5, slow je. Okay, alright, let's go. So, hari ni strategi dia, saya nak lari loop besar ni 5 km, dari dataran ni pergi masjid, patah balik 5 kali 2 10. So, lagi 2 kita buat dekat-dekat je. Okay tak? Macam biasa saya lari setiap 1 km tu interval 10 saat berjalan. Tujuan dia tak nak bagi harit naik macam nak. Tu salah satu maaf punya method yang saya dah amalkan lah, dan dia berkesan buat saya. Kilometer baru pace 7.20, maaf laju ya. Lari 7.50. Putrajaya ni saya suka tempat dia selamat dan memang sesuai lah, especially nak buat base training. Tapi hari ni macam tak ramai lagi, orang tengah beraya kot. Korang semua tak beraya ke? Hai, pelat saya buat pagi-pagi ni. Pak Umar tengok Netflix lagi best kan. Okay, masuk 3 km lebih. So far so good. Kita layan je. Alright, here's the kawan saya. Yeah. 30 minit 16 saat. Nice. Ini kita interval walk 10 saat. Kita lari balik. So hari pun tak naik.
lebih kurang 138. Heza. First pause session. 5 km, 27 minit, 4 saat. Okay. Mana Harry je. Apa dia? Apa bagi dia layak dia? Minum tu. Heza. Nicer, nicer. Teman geng-geng London ni. Kau pergi London eh? Tak. Ya. From Tokyo to Putrajaya. Jumpa lagi sini. London ya. London. Ini dia sahabat London saya. Dari Kinabalu ke London. Jadi brother. Ayuh, selamat hari raya. Perlu teruk. Ya. Jadi engkau akan dapat satu slot untuk dia ballot. Untuk minggu ni kena lari yang ni lah. Tapi kenapa kau lari slow? Engkau dia punya slow dia. Hey, biar. Aku nak buat back to basic sekarang ni. Okay. Seriously. Alah, aku slow okey lah kan. Ini. Nak back to basic. Kilometer 53 minit. So far so good. Tadi lari dengan Hisham Mursin. Dia nak pergi London kan. Saya nak tunggu Harry tapi jauh sangat belakang. Jadi saya punya momentum drop. So kita sambung lari lah pelan-pelan. Okay, sikit je lagi. Layan 5 kilo je. Alright. Okay, motor station. Kita juga 16 minit. 10 km. Okay. 500 meter. Steady. You can do it. 500 meter. A few minutes later. Habis apa? Baru lagi lebih. 12 km 191 minit terlebih 1 minit. Sebab last 2 tu tak tahu apa yang teruk. Kenapa lah? 10 tu cantik smooth tadi. Maybe sebab auto session saya yang kedua tu jauh sangat kan. Kan? Pengajaran dia auto session buat 3 kilo. Dia bila dah masa dah depleted. Dia dah bong. Dia susah nak recovery. Kemudian satu lagi saya lari 90 minit. Tak ada gel, tak ada pisam, tak ada coklat. Jadi itu salah satu faktor lah. So sebab biasa gel kita ambil 50, 45 ke 50 minit. So dah 90 tu dah jauh lah. So better patut tadi saya standby satu coklat lah. Okay tak apa, it's okay, ada satu minggu lagi next week. Kejap, kita tanya Harry macam mana dia. Alright, minit, berapa kilometer hari ni? 10 kilometer, 1 jam 10. Jam 20. So macam mana? Nak teruskan ke Twin City ke tak?
Kena try lagi next week. Ha? Payahlah cakap dengan ada ke diri tu. Okay, ha, so kita tengok lagi next week. So far adalah harapan. Jadi boleh kot lari, tapi yang bukan timing lah untuk just habis je kan. Santai-santai. Okay. Alright. So kalau anda suka video ni, tekan butang like, tinggalkan komen. Siapa lagi yang masuk race, apa race anda dan macam mana training anda lepas raya ni? Anda sanggup traffic jam ke? Dan yang paling penting apa dia? Subscribe. Sebarkan kebaikan. Stay healthy. Keep it in. Keep running. Assalamualaikum. Yo, what's going on?